Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, mana sudah kata tadi? Akhirnya Zahid Hamidi muncul memberikan satu jawapan tuntas kepada isu tentang kerajaan tumbang. Ramai yang mahut Zahid sendiri keluarkan daripada mulutnya sendiri apa komen beliau setelah Tok Matasan memberikan komen. Tok Matasan dan pemimpin-pemimpin yang lain di dalam parti-parti yang lain sudah pun memberikan komen mereka. Jadi yang dinantikan ialah apa pula kata Zahid Hamidi. Dan hari ini akhirnya Zahid Hamidi memberikan jawapannya tentang isu yang semakin hangat, semakin panas diperkatakan ini. Okey, tuan-tuan dan puan, kejap eh. Kita bayar dulu. Kita bayar parking dulu. Okey, sudah boleh keluar. Syukur segala-galanya okey. Okey, Zahid Hamidi akhirnya membuat kejutan. Zahid berkata, jangan timbulkan isu baru. Kerana kerajaan perpaduan sekarang ini sudah stabil. Jadi tak tahulah dari mana nombor yang dikatakan ada itu ada. Tapi rupa-rupanya kalau Zahid, Ketua UMNO dan Ketua Barisan Nasional sudah bersuara, saya fikir dia tahu tentang keadaan semasa, tentang keadaan wakil-wakil rakyat MP-MP di dalam Barisan Nasional. Dan Zahid Hamidi mengumumkan bahawa kerajaan sekarang ini dalam yang stabil dan tak usahlah untuk timbulkan isu yang baru. Beliau berkata demikian di dalam satu sidang media Kota Kinabalu. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu supaya semua pihak, terutamanya pemimpin-pemimpin parti politik seluruh Malaysia, supaya menghentikan polemik isu tentang kononnya bertukar lagi kerajaan, tumbang lagi kerajaan, timbul kerajaan baru. Kerana menurut beliau yang juga adalah ketua kepada Barisan Nasional dan UMNO, beliau berkata sekarang kerajaan stabil dengan sokongan daripada 148 ahli parlimennya. Maksud kata, kalau 148 menurut Zahid Hamidi, maksud kata daripada Barisan Nasional, tak ada lah yang nak sokong tiba-tiba untuk komplot menjatuhkan kerajaan ini. Lagi pula baginda Sultan Johor pun sudah pun sound direct kepada mereka-mereka yang ingin meruntuhkan kerajaan sekarang ini dengan baginda bertitah. Sudah-sudahlah tu, jangan susahkan rakyat. Okey, Zahid Hamidi yang juga adalah timbalan Perdana Menteri turut bersetuju dengan titah daripada Sultan Johor. Kan dah kata Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar, yang mahu semua pihak untuk mengutamakan rakyat, ekonomi dan juga kesejahteraan serta kemakmuran negara. Katanya di dalam kenyataan itu, cukuplah satu penggal yang lalu politik negara kita berkecamuk dan memperolehi tiga buah pemimpin yang berlainan. Saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Zahid Hamidi. Saya setuju dengan titah daripada daripada Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor ya, yang baginda bertitah, supaya semua orang-orang politik berhentilah, sudah-sudahlah menyusahkan rakyat. Betul-betul susah. Belum siap lagi pembangunan bertukar, nanti dia punya pendekatan semua bertukar, semua fokus bertukar, segala-gala bertukar, yang sudah diluluskan tak jadi ke sebagainya, lepas tu di stop lagi, diulang lagi. Jadi berhentilah.
saya bersetuju dengan Zahid Hamidi dan saya menjunjung titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Sultan Johor. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Adakah anda setuju dengan apa yang dikatakan oleh Zahid Hamidi ini? Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Masih lagi mencari parking yang magic, secara magicnya lesap. Wah, tiba-tiba saya dapat mukjizat ini. Satu miracle. Ada parking kosong. Yahoo. Okay, so parking dulu. Pelan-pelan parking, kena berhati-hati. Apa yang pasti yang saya ingin kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan sebentar lagi adalah tentang satu berita yang amat mengejutkan dan saya pun tak sangka bahawa benda itu ada, yaitu sebanyak 70 bilion dilaporkan lesap. Wuhu, banyak nih. Tidak pasti hilang mana 70 bilion ini, tapi tunggu. Saya akan kongsikan kepada anda di manakah hilangnya 70 bilion ini. Woi. Ini memang cabaran parking lah. Dahlah sempit. Okey. 70 bilion lesap. Ah, Najib Razak baru berapa bilion? Baru beberapa bilion saja. Yang ini tuan-tuan dan puan-puan, 70 bilion lesap. Dilaporkan lesap, woi. Siapa saja yang melakukan ini memang hebat ini. Kerana Najib punya kes baru berapa bilion. Si Jolo punya kes baru berapa bilion. Tapi yang ini kes dia, kes ini lesap 70 bilion ringgit Malaysia. Gila, banyak ah. Nak buat apa dengan duit itu? Ha. Lesap apa sebenarnya? Campin juga saya buat parking ini. Sebelumnya saya pandai juga memarking ini. Dah berjaya parking, lulus. Okey, lulus parking. Okey, dah berjaya parking. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sebenarnya hasil cukai, hasil cukai 70 bilion ringgit Malaysia lesap akibat ekonomi bayangan. Oh, itu sebenarnya yang terjadi. Negara dianggarkan kehilangan kira-kira 70 bilion ringgit setiap tahun dalam bentuk hasil cukai daripada aktiviti perniagaan yang tidak didaftarkan dan kegiatan haram, dikenali sebagai ekonomi bayangan. Huyo, 70 bilion. Jumlah itu adalah kira-kira 20% daripada anggaran keseluruhan pendapatan ekonomi bayangan bernilai 350 bilion setahun. Nilai itu adalah 30% daripada keluaran kasar dalam negara kasar KDNK. Ekonomi bayangan yang turut dikenali sebagai ekonomi bawah tanah berkait dengan hasil kegiatan jenayah seperti penyeludupan tembakau, dadah, pelacuran, perjudian, pemalsuan pasport serta pemerdagangan manusia. Ia juga termasuk dari sektor formal, tidak didaftarkan seperti perniagaan dalam talian, pempengaruh, urus niaga tunai tanpa rekod atau cash economy, dan pekerja sambilan yang tidak melaporkan pendapatan kepada lembaga hasil dalam negeri LHDN. Laporan tinjauan ekonomi 2021 yang dikeluarkan oleh Kementerian Kewangan MOF menganggarkan saiz ekonomi bayangan Malaysia secara purata adalah 33.7% daripada KDNK antara 1990 sehingga 2019. Ketua Pegawai Eksekutif LHDN Datuk Dr. Muhammad Nizom Sari berkata sebanyak 894,027 kes gagal patuh borang nyata membabitkan taksiran dibangkitkan bernilai 6.09 bilion diselesaikan di antara tahun 2020 sehingga pada tahun lalu. Okey, so itu yang sebenarnya yang berlaku ya, iaitu hasil cukai 70 bilion lesap akibat ekonomi bayangan. Okey, jadi harap-harap negara Malaysia punya ekonomi semakin maju. Harap-harap semuanya okey-okey saja. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Bye-bye Malaysia.